Salam sejahtera dan selamat petang saya ucapkan kepada para hadirin, terutama subscriber-subscriber saya. Hari ini saya akan mengajar grammar bab yang ke-84, lesson 84, grammar. Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Malaysia. Pada petang ini, saya akan teruskan dengan countable and uncountable nouns. Dan petang ini merupakan bahagian dua. Sebab countable dan uncountable nouns, kalau kita belajar dengan mendalam, kita akan mendapati bahawa ia mempunyai banyak banyak bahagian yang harus dikuasai. Sebelum saya meneruskan video ini, saya ingin berkongsi berita dengan para hadirin, dengan subscriber-subscriber lama dan baru, bahwa saya sekarang ini sedang menulis buku grammar sendiri dan saya akan terbitkan buku ini pada hujung tahun ini. Dan waktu buku ini diterbitkan dan dikeluarkan, saya akan umumkan di sini juga di YouTube sini dan para pelajar bolehlah tempah buku tersebut dari saya. Dan untuk memahami dengan mendalam, saya fikir para hadirin haruslah mengikuti video-video saya sebab video saya penuh dengan penerangan dan di samping itu saya beri banyak contoh. Jadi waktu membuat latihan yang dari buku saya lebih senang. Tetapi jika tidak faham, bolehlah kemukakan soalan di YouTube dan saya akan menjawab public reply. Semua orang akan tahu tentang penggunaan grammar tata bahasa. Dan sebenarnya saya sudah habis semua bab grammar. Dan hari ini selepas bab ke-79, bab ke-80 ke atas itu sebenarnya ulang kaji. Hanya contohnya berlainan. Sebab saya tidak mengulangi, saya teruskan sahaja. Dan saya akan tamat pengajaran saya apabila sampai ke bab yang 100, lesson 100. Tidak jauh juga, tinggal 16 bab dan saya akan tutup tirai. Hari ini kita belajar countable and uncountable nouns. Countable nouns ialah orang, binatang, tempat, tempat sini dan benda yang boleh kira. Contoh people, orang. Kategori orang ini di bawahnya ialah boy, girl, teacher, husband, apa-apa sajalah, doctor, teacher, semua kan. Hanya kalau saya sebut seorang lelaki, maka saya mesti gunakan a boy. Saya tidak boleh cakap I am boy. Saya ialah lelaki, salah. Saya ialah seorang lelaki, maka I am a boy, baru betul. Kemudian sebelum ini saya pernah buat penerangan. Kalau perkataan itu bermula dengan huruf A, E, I, O, U, yaitu vowels, maka kita mesti gunakan N. Contoh, an egg. Kalau banyak telur, many eggs, kita tambah S untuk menunjukkan banyak, boleh kira. A crocodile, seekor buaya. Kalau banyak ekor buaya, many crocodiles. S tambah ke buaya untuk menunjukkan banyak. Many maksudnya banyak, boleh kira. A hotel, a sebab sebuah. A sebab dia bermula dengan huruf H. Many hotels, banyak hotel-hotel. Kalau hotel-hotel banyak, hotel itu mesti ada S. Sebaliknya, uncountable nouns tidak boleh kira.
Kalau kita tidak boleh kira, kita tidak boleh tulis e. Contoh, saya minum air. Kamu tidak boleh cakap, I drink a water. Saya minum satu air. Tidak boleh. Salah. I drink water. Saya minum air. Tidak tulis e atau n. Tetapi mungkin kamu boleh cakap, I drink a little water, sedikit air, some water, a lot of water. Itu terpulang lah. Uncomfortableness, contoh diberi di sini, air, water, salt, garam, curry, rambut. Oh, I'm sorry, it's in English. Should be in English. Contohnya porridge. Porridge ialah bubur. Bubur itu tidak boleh kira. Dan air, water. Kita tak boleh cakap a water, satu air, tak boleh, hanya water sahaja. Atau much water, much curry lah, banyak. Mungkin tadi ada nampak juga beberapa soalan yang saya kemukakan di papan putih ini. Mungkin para hadirin dan subscriber-subscriber saya, anak-anak murid pelajar saya, ingin cuba dengan saya? E, N atau jangan tulis apa-apa. E maksudnya satu. Dan benda itu boleh kira. N itu satu juga. Boleh kira juga. Hanya N itu digunakan untuk perkataan-perkataan yang hurufnya bermula dengan A, E, I, O, U. Kalau kita tidak tulis apa-apa, maksudnya benda itu tidak boleh kira. Contoh, I drink water. Bukan I drink a water, salah. So di sini I have skirt. Skirt ialah perempuan pakai skirt, bahagian bawah skirt. Boleh kira. Mula dengan huruf S. Oleh itu a skirt. She drinks, dia minum coffee. Coffee tak boleh kira. Kalau tak boleh kira, tak boleh tulis a n. Hanya biar sahaja. Kosongkan, maksudnya she drinks coffee. Orange, sebiji orange. Orange bermula dengan O, A, E, I, O, U, kita mesti tulis N. Jadi sebiji orange, N, orange. Sugar, sugar ialah gula. Gula itu tidak boleh kira. Kalau dia tak boleh kira, janganlah kita tulis E dan N. Kita biar saja. Jadi ayatnya, I put sugar in my coffee. Itu sahaja. Jadi, sudah betul. Bahagian sini, many atau much? Empat soalan. Many artinya banyak. Boleh kira. Jadi, kita mesti tengok di belakang sini. Boleh atau tidak boleh kira? Contoh, we eat rambutans. Kami makan rambutans. Banyak rambutan. Rambutan boleh kira, buah-buahan. Many. We did not eat. Kami tidak makan nasi. Nasi tak boleh kira. Jadi much. Maksudnya kami tidak makan banyak nasi. Biasanya much digunakan untuk not atau tanda soal. Henry has toys. Toys ialah alat-alat permainan. Boleh kira. Jadi banyak. Many. He drinks, minum teh. Teh tak boleh kira. Jadi much.